Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekal tenang sentiasa bersalawat Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, di mana sikit ada kesempatan sikit-sikit nak share kat korang. Tapi video ni mungkin tak panjang, sikit buat sekejap je. Sebab agak sibuk, so sikit akan cakap laju, korang jangan forward laju sangatlah. Alright, cantik. Untuk masalah kereta, tak kiralah korang tekan brek bunyi sek ataupun korang tekan brek tak bunyi. Ah, contohnya dia sentiasa berbunyi srek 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 srek, korang tekan brek hilang bunyi tu. Ataupun kita tekan masa kita bawa tengah tayar pusing, disc tengah pusing, korang tekan brek baru dia srek, korang lepas dia hilang. Tekan brek srek, lepas hilang. Oh, brake pad habis. Ke barang kalian ada. Tapi untuk masalah-masalah macam ni, sikit ingatkan korang berapa kali dah. Janganlah buat kerja dua kali. Korang sebagai pomeng, sikit ingatkan. Okey, kalau andai kata korang buat sesebuah kereta, okey, make sure korang jangan dia macam berulang tau. Sebelum dia buat, sebelum brake pad dia habis, bunyi tu tak ada. Selepas korang tukar brake pad, bunyi tu datang. Dia jalan seminggu dua, tiba-tiba bunyi tu sampai pula. Lepas tu korang mesti petikaikan brake pad tak okey lah, brake pad murah lah. Jangan, tolak tepi dulu. Tapi brake pad bagi sikit, pakailah jenama yang ada nama, berkualiti, yang bagus. Okey, so sekarang ni untuk masalah kereta, okey, buntut pendek eh. So kereta buntut panjang kot. Okey, Persona. Okey, untuk kereta Persona ni dia ada masalah setiasa kereta dia bergerak bunyi seng, tekan brek seng, lepas brek seng, tekan brek seng, sentiasa berbunyi. Agak-agak masalah apa? Mungkin bunyi belting kot. Tak. Ada mic air dalam? Mic ada eh? Okey, macam ni. Untuk selesaikan masalah kereta ni, owner pun pergilah sesebuah kedai. Mana kedai, nama kedai, kat mana, itu bukan urusan sikit. Just video sikit hanya menceritakan sahaja. Okey, dia pun datang sesebuah kedai, dia suruh pemain suggestkan. Kebanyakannya customer-customer kereta ni dia sibuk bekerja. So dia tak ada masa untuk fikir tentang masalah kereta ni. Hantar kedai, tukar ajalah. Yang penting okey. Itu syarat yang paling penting. Okey? Tapi korang kena tunjukkan, ceritakan supaya customer tu dia tak ada salah anggapan kat korang. Seolah macam, pomen ni nak makan aku lah. Tak. Korang buktikan. Apabila korang dah buktikan, benda tu akan jadi sekian-sekian. Apabila benda ni buat, akan jadi sekian-sekian. Orang akan faham. Dia akan sikit-sikit faham. Dia ada input masuk dalam kepala dia. Pergi kedai, kedai ni kencing. Jangan macam tu dulu. Okey, masuk kedai cerita. Jangan percaya kat sikit seorang je. Sikit ilmu yang serba kekurangan, okey. Macam contoh kereta ni, selepas dia tukar brake pad yang baru, ni brake pad yang baru dia, apa je nama, tolak tepi, yang penting selepas dia tukar, masalah tak selesai. Ni brake pad dia. Ni brake pad yang lama. Memang baru tukar, walaupun yang lama, tapi ketebalan brake pad dia memang tebal. Tengok eh. Okey. Memang cantik kan? Sikit apa sebab aku tukar brake pad dia ni? Memang lah sikit nak kaya, mesti sikit tukar brake pad dia. Okey, nanti korang faham eh. Okey, ini untuk disc rotor sebelah kiri. Tengok eh, disc rotor sebelah kiri. Kalau korang tengok daripada disc rotor ni, kita nampak macam bekas ada lengkungan. Lepas tu ada jala-jala-jala-jala. Lepas tu hujung ni ada lengkungan, betul? Sebelah sini kan. Lepas tu korang tengok belah sini pula, pun sama juga lengkungan, ada kesat-kesat-kesat basah sini. Kesat-kesat basah. Okey. Nampak dia macam ada bibir-bibir, nampak eh? Okey, kita tunjuk yang betul-betul rosak ni macam ni. Okey, yang ni. Ini telah terbukti memang menunjukkan disc rotor ni memang tak boleh guna pakai dah. Okey, ni contoh-contoh dia. Kita nampak dah eh. Kita nampak, tapi belah sini nampak sangat ni. Belah sini memang teruk nampak dia punya. Kau cuba tunjuk ni sekali, gelutu-gelutu ni. Tunjuk-tunjuk sekali. Okey, nampak eh. Okey, kalau kita tengok daripada permukaan disc dia, okey, sikit akan cuba jadi detective Conan sekejap eh. Kalau kita tengok daripada keadaan disc ni, sebenarnya disc ni dalam keadaan parking yang lama. Kereta ni mungkin pernah parking dalam setahun, tak pernah start ke, ataupun biar sadai, ataupun ada kerosakan, dia sadai dulu kereta, ada modal baru dia repair. Maknanya dia parking mungkin dalam 3 bulan, 6 bulan. Ataupun disc ni memang tak bergerak. Contohnya macam kereta parking lah. Bila kereta parking, dia akan jadi bentuk-bentuk macam bergelutu macam tu. Dia kena air, dia lembab, basah.
kena air dia akan jadi karat. Sebab disc ni, kalau korang pasang bawa kereta kan, itu kena hujan. Lepas tu korang keluar kereta, kena hujan, lepas tu korang masuk balik, korang nak masuk kereta, eh apasal aku macam berkarat disc aku. Dia, itu sebenarnya normal je. Aku jangan takut. Korang tak boleh berkilat sentiasa. Okay. Okay. So sekarang ni, apabila sadai parking lama, so apabila owner pergi kedai, dia akan suggest tukar brake pad. Situlah satu kesalahan yang kita terlepas pandang. Tapi ada dua solution yang CK cerita kat ni. Yang pertama, owner rushing nak pakai kereta. Itu salah owner. Solution yang kedua, komen dah bagi tahu owner tak nak buat. Padan muka. Okey, itu solution yang CK cerita. Okey, macam contoh kat CK. Kalau contoh customer datang kat CK, kalau betul dalam keadaan disc ni rosak, CK akan cerita kat owner. Sama ada owner tu nak buat, tak nak buat, tu urusan dia. Itu kereta dia. CK tak bawa pun kereta dia. Betul. Yang sakit telinga dia, bukan telinga kita. Yang penting korang, komen dah cerita. Okey bang, macam ni bang. Macam kita abang ni, saya tengok disc dah rosak. Sikit macam mana rosak? Okey, yang pertama kita nampak calar, nombor dua kita nampak glutu-glutu yang ada kat disc ni lah. Itu memang terang-terang. Korang tak boleh tipu benda ni. Korang tak boleh tipu berdasarkan mata yang korang nampak. Benda dalam tak payah tengok. Luar pun dah nampak lah keadaan dia. Jangan kata gelong ke. Okey, disebabkan disc ni berglutu, dia tukar brake pad. Permukaan disc ni tak rata. Bila tak rata, brake pad akan mengeluarkan bunyi. Faham tak? Tapi sebenarnya fatwa tu salah. Bukan bunyi tu datangnya daripada brake pad. Asalnya datang daripada disc yang rosak. Brake pad tu asalnya okey. Tapi disebabkan ikut jalur daripada disc ni, brake pad yang baru tukar tu mesti rosak. Apa akan jadi kalau andai kata je ni? Korang akan sakit telinga. Yang ni terus sentiasa bermunyi. Untuk solvekan masalah penyakit macam ni, kita akan suggest kat owner untuk tukar disc yang baru. Apabila kita tukarkan disc yang baru, disc ni dalam keadaan cantik. Betul-betul sempurna. Okey, apabila dalam keadaan permukaan yang rata, kena pula dengan brake pad yang baru. Okey. Ni brake pad yang baru, ini brake pad yang lama. Mari tengok idam dekat-dekat. Sebab nanti diorang tak faham. Okey. Nampak tak jalur-jalur yang ada kat sini? Cuba tengok jalur-jalur yang ada kat sini. Nampak tak dia ada kesan tepi garis, sini bergaris, tengah-tengah dia bergaris. Kalau andai katalah belakang. Andai katalah, oh brake pad ni tebal sikit, mana boleh kau tukar, pakai je lah. Boleh, tak ada salah. Tak ada masalah pun, boleh je pakai. Okey. Apabila disc dengan brake pad ni bertemu, dia jalan, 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 disc ni dia akan bercalar. Kat situlah sikit tengok, kebanyakan orang ada masalah untuk disc ni, dia kurang faham. Disc dia calar. Brake pad, bengkel suruh tukar brake pad. Lepas tu, dah bunyi. Dah keluar jalan, berbunyi. Lepas tu, pomen pun akan lah pergi gosok. Memang tak salah gosok tu. Tapi kau kena tengok disc tu dulu. Kalau disc dah macam ni, kau nak gosok macam mana lagi? Lepas tu barulah cakap, okey, kita boleh claim balik. Mungkin brake pad ni tak bagus, tambah sikit duit, kita bagi brake pad yang bagus. Sama juga. Lepas buat sama juga, jalan-jalan tekan brake bunyi sek sek sek. Aduh, apa lagi masalah dia? Brake pad dah 3 kali tukar tapi tak sah juga. Cuba tengok disc roto. Cantik ke tak di roto? Ada bekas calar-calar ke tak? Kalau ada bekas-bekas calar, itulah suspek utama dia. Bukan suspek utama datang daripada brake pad. Brake pad pun boleh mengeluarkan bunyi daripada besi warning ni. Tapi kunci asal daripada disc. Sebab tu yang korang salah sebenarnya. Okey. Macam contoh, sebab apa yang sikit tukar, sebab sikit tak nak nanti bila korang tak tukar brake pad ni, disc ni akan rosak tau. Bila disc ni akan rosak nanti, pomen dah tunggu tukar banyak kali. Macam sambung cerita tadi, pomen dah tukar banyak kali. Lepas tu, brake pad ni kekal dia pakal balik. Disc ni kalau tebal dia boleh skim lagi. Macam ni dah tak boleh dah. Dah tak boleh sebab dia dah makan dalam sangat. Lepas tu mana teruk, besi dia dah macam besi yang orang kata besi dah mati lah. Buat parang boleh kot. Okay. So sekarang ni apabila dia skim pula disc, tapi dia pakai lagi brake pad yang lama. Okay, dia pakai brake pad yang lama. Itu yang jadi, aku dah buat disc, aku dah buat brake pad, tapi tak selesai juga. Kenapa tak selesai? Sebab korang tak buat sekali. Sebab tu apabila korang dah buat macam CK ni, CK akan suggest kat owner buat disc roto, buat brake pad sekali. Kalau contoh owner nak buat disc roto tapi brake pad dah pakai lama, CK tak nak buat terus.
tak payah pening kepala. Sebab apa, nanti bila korang nak buat di soto, bread pack korang pakai yang lama, confirm-confirm dish insyaAllah balik. Cuma fikir, nak selesai masalah ke korang nak berulang datang gali? Bukan sikit paksa korang. Tengok atas bajet korang juga. Tapi bila korang pakai kereta, wajib korang jaga maintenance kereta elok-elok. Okay, bila dish dah memang ada masalah, so kita akan suggest kat owner untuk buat dish soto dengan bread pack. Okay, sini minta maaf untuk boleh ulang. Okay, untuk kereta ni macam biasa, ada masalah jalan tak kata, sikit akan buat break caliper pin. Okay, kita dah fit kan dah. Oh, itu cerita sama je kan. Okay, so sekarang ni sama juga dengan ni. Kenapa ni? Ini bukan dish soto tau, nama dia flywheel. Flywheel pun sama juga. Korang perasan tak? Selepas korang tukar clutch plate, korang lepas kelas perlahan-lahan, masa mula-mula korang gerak, dia akan rasa gegaran. Bergegar kereta, steering bergegar, dashboard bergegar. Nampak tak kat situ kesalahan dia apa? Kita tukar clutch plate kereta orang, tapi kita tak suggest untuk buat skim. Sama juga dengan disc. Macam korang bawa 80, korang tekan brake, bergegar steering. Steering bergegar, pedal kaki bergegar. Bermakna piring disc tu gelong. Macam flywheel pula, dia ikut pusingan enjin, kelajuan enjin. Tiba-tiba clutch plate nak lepas dengan dia, dia ada gegaran. Sama juga, dia tak boleh ada gegaran. Kalau andai kata ada masalah, macam ketebal, tak ada masalah, boleh potong-potong, skim. Bagi kata. Macam disc roto, kalau cantik, sikit akan saja untuk skim je. Tapi tengok jenis kereta, kadang-kadang kereta yang apa ni, orang kata, yang tak ada double layer ni, tahu? Nampak macam lubang-lubang penyejuk ni. Kalau yang jenis tak ada macam ni, tak digalakkan korang skim. Sebab disc model macam tu memang nipis. Bila korang skim lagi, boleh menyebabkan bahaya. Korang kena ingat, sistem yang korang buat tu sistem brake. Sebab sistem brake ni, sistem nyawa korang. Umpama sikit ingatkan banyak kali, korang boleh bunuh manusia. Okay? Sistem brake jangan main-main. Okay? Bila pakai brake pack yang bagus. Disc pakai yang bagus. Bila macam contoh yang tadi double layer ni, terlampau nipis, korang skim lagi, dia akan jadi lebih nipis. Bila lagi nipis, boleh menyebabkan disc ni crack. Boleh retak. Bila korang kuat turun bukit yang jauh, panas sejuk, panas sejuk, panas sejuk, dia boleh meretak dan boleh dia apa? Pecah. Kena ingat lagi satu, sikit ingatkan macam kes flywheel. Korang dah lah turun gearbox, kan? Dah turun gearbox, dah tukar clutch pack baru, kan? Sama ke cerita macam brake pack tadi? Dah tukar brake pack baru, tak selesai masalah, kena pula tukar disc, kena pula tukar brake pack, sedangkan brake pack tu baru, betul? Sama ke macam flywheel? Flywheel, kalau andai kata korang starting gerak, untuk kereta manual sahaja, ni bukan cerita untuk auto, eh. Auto tak ada flywheel. Dia ada flywheel tapi bentuk dia lain. Okay? Selalunya manual je ada masalah dia. Korang lepas kelas pelan-pelan, terasa bergegar. So, maknanya korang wajib kena skim. Bila korang tak skim, dia akan jadi penyakit macam tadi. Yang jadi masalah paling besar sebenarnya, korang kena turun balik gearbox tu. Sekarang ni, yang tu masalah tadi dah kena turun gearbox. Masalah kedua, clutch plate yang baru tadi, korang kena tukar juga. Sama ke sistem macam brake pad? Haa, sebab dia ada gegaran daripada flywheel ni. Sebab tu disc tu ada masalah. Disc pula dah. Clutch plate tu ada masalah. Bila clutch plate yang rosak tadi, walaupun korang dah skim disc, skim flywheel, korang pasang clutch plate yang lama, rumah makan dia mesti tak cantik. Dia jadi macam ambeleng, you know. So, clutch plate tu akan jadi menggeletar. Kadang-kadang-kadang. Korang duduk dalam kereta, korang tak tahu apa. Sebab tu knowledge video sikit. Sebab sikit pernah duduk sekali kan. Pernah duduk dalam clutch plate ni. Sikit pernah tengok macam tu kan. Sebab tu sikit selami benda ni. Kadang-kadang dia pun, yelah macam sikit cerita dia pasal disc. Mula-mula tukar brake pad. Tak jadi. Lepas tu tukar disc pula. Tak jadi. Lepas tu buat benda. Buat benda. Cara selesai dia, sekali. Korang kena buat sepasang. Disc, brake pad wajib sekali. Barulah settle masalah. Tak nak korang berpusing-pusing. Kejap tukar brake pad, sekejap buat disc, sekejap oh disc ni kena skim, brake pad ni kena tukar. Sebab tu tak settle, sampai sudah. Sama ke macam ni. Bila korang dah, tak skim, lepas tu kena turun balik gearbox, lepas tu korang skim, lepas tu korang pasang balik clutch pad yang lama, sama juga cerita dia. Walaupun flywheel tak gelong, clutch pad tu ada masalah pula. Betul, nanti makan tak kata. Okey, lepas tu korang kena turun balik gearbox, kena tukar pula clutch pad. Lepas tu, flywheel ni makan dah. Waktu tu kena skim pula, kena tukar clutch plate. Mana korang nak? Sebab tu korang kena faham tu betul. Sebagai pemain, korang kena alert sikit. Apa masalah yang korang dapat, korang wajib bagi tahu customer.
macam sikit cakap, diorang tak nak buat apabila korang dah cerita, tak ada masalah. Contoh macam contoh kereta orang datang black pack, bang, sikit tengok. Saya tengok kereta abang ni, dis abang salah. Abang nak tukar black pack boleh, tapi andai kata ada masalah bunyi, saya minta maaf bang eh. Sebab kalau dis abang salah ke barangkali nanti takut black pack abang berbunyi. Cerita macam tu. Bukan istilah korang cakap begitu menakutkan customer. Sebab takut nanti dia datang bengkel korang, dia berulang. Ya, hari tu baru tukar black pack lah, bunyi lah. Korang pun gofok lah black pack tu, gofok BB lah apalah. Nak tak nak pun takkan settle penyakit tu. Korang buatlah 10 kali, 20 kali pun. Tukarlah black pack baru pun selagi tak skim disk tu. Korang cerita macam tu, sama ada nak buat tak nak buat tu urusan dia. Tak payah pening kepala. Kalau dia cakap, okey tak apa sikit. Tukar je black pack, abang tak cukup modal. Tak apa, panggil je dia pakai kereta dia. Sakit telinga pun dia. Korang dah cerita dah, betul? Apa masalah korang lagi? Korang dah lepas dah. Tak ada istilah cakap, oh dia tak buat dia sama malas aku nak layan dia ni. Tak, bukan macam tu. Okey? Komen ni lebih yang suruh tukar black pack je pergi buat dis buat apa. Korang jangan silap faham. Bila jadinya kes bunyi-bunyi ni, nanti korang telinga sakit. Bila korang pergi check kedai pula, kedai akan suggest tukar pula black pack yang baru tu, kena dis tu kena pula skim. Kalau boleh skim, kalau tak ada skim kena tukar. Black pack kena tukar ganti, habis black pack yang lama. Tong sampah lah besi buruk, timbang kilo. Betul? Okey, dah berapa minit agak-agak. Dah cukup kan bahan kan? Okey, dah cukup bahan. Nanti sikit nak bahan sebiji lagi kereta untuk Saga FLX kan? Okey, owner tu padu tau. Dia boleh angkat head tau. Dia boleh pasang timing belt tau. Set timing semua. Tapi masalahnya kereta tu, nanti sikit akan review kan kereta dia. Di mana dia datang, dia cakap kat sikit, kereta ni saya dah buat. Kenapa bah kau berubah? Itulah dia. Sebab sikit dah buat video, rugi sikit buat video. Korang tak nak beli sepana. Okey, bukan mahal pun, kedai RM2 je. Okey, so sekarang ni dia dah tukar cylinder head. Dia nak settlekan. Next. Okey, next nanti kita akan ceritakan. Cerita dia mungkin sikit akan bahan owner tu lah. Okey, bukan istilah nak jimat eh. Tapi lalai makan tuan eh. Okey, next time kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.